Perkembangan kes seorang pekerja kedai serba neka di Bentong Pahang diserang menggunakan topi keledar. Ketua Polis Daerah Bentong, Superintenden Zaiham Muhammad Kahar berkata pihaknya telah menahan tiga suspek lelaki sebaik sahaja video kejadian tersebut tular. Jelas beliau, kesemua mereka merupakan warga tempatan berusia 27 tahun hingga 36 tahun. Dua daripadanya mempunyai pelbagai rekod jenayah lampau termasuk kes salah guna dadah. Siasatan awal mendapati punca kejadian adalah kerana perselisihan faham. Mangsa lelaki tempatan berusia 19 tahun telah mendapatkan rawatan di Hospital Bentong. Kes disiasat bawah Seksyen 324 Kanun Keseksaan.